Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kita pada kali ini dalam subjek pendidikan Islam tingkatan 2 bagi pelajaran yang kedua, bidang Al-Quran. Tajuk kita hanya Allah Subhanahu wa taala Maha Esa. Bagi pembelajaran kita pada hari ini, yang belajar akan dapat membaca ayat 18 daripada surah Al-Imran dengan fasih dan lancar. Yang kedua, pelajar akan dapat menghafal ayat 18 surah Al-Imran dengan sempurna, serta pelajar-pelajar dapat menyatakan intisari ayat dengan betul. Dalam slide ini, saya akan membacakan ayat 18 pada surah Al-Imran. Bila diminta kepada pelajar-pelajar untuk bersama-sama dengan saya membaca ayat ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Sadaqallahul azim. Pelajar-pelajar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, bagi slide ini, pelajar akan dapat memahami terjemahan daripada ayat 18 surah Al-Imran yang kita sebut tadi. Jadi saya bacakan sedikit daripada ayat 18 tadi beserta dengan maksudnya. Syahidallahu, Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada sekalian makhluknya dengan dalil dan bukti. Annahu la ilaha illa huwa, bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Wal malaikatu wa ulul ilmi, dan malaikat serta orang yang berilmu. Qaimam bil qist, yang menegakkan keadilan. La ilaha illa huwa, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Azizul Hakim, Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Pelajar-pelajar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, bagi intisari ayat 18 daripada surah dan tadi, dapatlah kita faham sedikit sebanyak berkaitan dengan ayat tersebut. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala menegaskan keesaan dan kebijaksanaannya kepada seluruh makhluk. Jadi bagi pelajar, Allah SWT menyebutkan dalam ayat 18 itu tentang keesaan, keagungan dan kebijaksanaan Allah SWT kepada kita sebagai makhluk Allah SWT. Kalau dilihat betul-betul, 2 kali Allah menegaskan la ilaha illa huwa, tiada Tuhan yang disembah melainkan Dia. Bagi intisari ayat yang kedua, para malaikat dan juga orang berilmu mengakui keesaan, keagungan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana para malaikat sejak dulu lagi mengakui tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah lah yang mencipta segala-galanya yang ada di muka bumi kita ni. Jadi jelas terbukti Allah Subhanahu wa taala itu satu. Dan banyak juga bukti-bukti yang lain yang boleh kita terjemahkan di dalam intisari ayat kita. Berkaitan dengan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Agungnya Allah Subhanahu wa taala bukanlah satu perkara yang baru bagi kita. Keagungan Allah Subhanahu wa taala
dapat kita lihat sejak daripada peristiwa Nabi Adam AS lagi. Sehinggalah Nabi yang terakhir, Nabi Muhammad SAW. Jika dibandingkan dengan manusia, berapa lamalah cerita seorang manusia itu nak dibandingkan dengan cerita Allah Subhanahu wa taala. Hingga hari kiamat, setiap manusia menyebutkan tentang ketuhanan. Jadi, sedikit berkaitan dengan bukti juga boleh kita fahami tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dan kebijaksanaan Allah juga dapat kita buktikan melalui pencipta-pencipta yang ada di muka bumi Allah Subhanahu wa taala, yang mencipta mesin-mesin, komputer-komputer dan sebagainya. Semuanya itu adalah kepandaian, kedanaan yang diberi pinjam oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha. Dalam intisari ayat yang ke-30, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa dialah yang memerintah seluruh alam ini dengan keadilan. Jadi, kita lihat sendiri, seorang manusia, bolehkah dia memerintah organisasi ataupun orang-orang yang berada di bawahannya dalam keadaan yang adil? Sudah pasti tidak dilaksanakan dengan adil. Untuk memberi gaji kepada semua orang yang berada di bawahnya juga mungkin tidak sempurna. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memerintah bukan sahaja manusia, malah apa yang ada di langit dan di bumi. Allah Subhanahu wa taala memerintah dengan penuh keadilan. Jadi, bukti dan juga dalil tentang keesaan, keagungan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala ini sememangnya dapat kita saksikan melalui apa yang ada di luar sana. Apa yang Allah SWT cipta sejak daripada cerita bumi ini dibina oleh Allah SWT. Ada dalil-dalilnya. Dan ada juga perkara-perkara yang boleh kita lihat dengan mata kasat kita. Sudah pasti memberi bukti yang jelas kepada kita tentang keesaan Allah SWT, yang mana Allah SWT itu satu, keagungan Allah Subhanahu wa taala dan juga kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Bagi slide yang terakhir, pelajar-pelajar diminta untuk melaksanakan tugasan dan daya secepat yang mungkin. Yang pertama, pendengarkan bacaan ayat 18 surah Al-Imran. Seterusnya, susun semula potongan ayat di sebelah mengikut tertib yang sama seperti dalam Al-Quran. Yang ketiga, pelajar minta untuk menyatakan intisari ayat. Dan yang keempat, terangkan sebab orang berilmu mengakui keesaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, untuk hari ini, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.